Hasil usaha, hasil buah fikiran Dato' Hamidin membawa Kim Panggun dan hasilnya nampak jelas kita layak ke Piala Asia selepas 43 tahun. Dan saya cuma adalah watak-watak terpencil yang untuk menjayakan proses kita membina pasukan kebangsaan. Datuk, mungkin sedikit kontroversi Datuk, bila Datuk balik pulang, Datuk dah meninggalkan FA, ramai spekulasi yang katakan okey kena mengaitkan isu lah kira itu tak. Mungkin Datuk boleh orang kata ni ceritakan apa yang sebenarnya terjadi di sana sebenarnya menyebabkan berbagai orang kata ni kontroversi yang berlaku di antara di dalam social media. Saya tidak melihat pengunduran saya daripada skuad kebangsaan adalah impact besar kepada skuad kebangsaan. Saya percaya kepada coach masih lagi boleh